Fred the Penguin is back to help us with our sight words. He. 3, 2, 1. First. 3, 2, 1. My. 3, 2, 1. Was. 3, 2, 1. Good. 3, 2, 1. I. Now, last week's words. 3, 2, 1. Is. 3, 2, 1. See. 3, 2, 1. The. 3, 2, 1. This. 3, 2, 1. We. 3, 2, 1. Like. 3, 2, 1. Go.